Bu Raisa bagaimana perasaannya? Istimewa. Tuh. Deketin ya. Tuh, Bu Raisa getek. Biar bukanya sebanyak. Oh iya Ibu. Oh iya Ibu banyak banget. Serasa digigit semut. Digigit semut Bu. Aduh. Digigit ikan. Digigit ikan, betul. Aduh, iya Ibu banyak. Coba Bu Penny, masuk Bu Penny. Tuh. Ayo tuh Bu Penny, ayo masuk. Bu Penny sionnya. Sion ya. Tadi foto. Ibu, 1, 2. Oh, dari sana. Ya. Sok. Wah, tuh Bu Winda gebanya. 1, 2, ti. Gak. Bude, 1, 2, ti. Gak, tuh. Kilapnya. Apunten ya, ada cahaya. Cahaya. Ya, biar itu biar kelihatan.